Lisa, no problem. Sebab kali ni kita akan guna blender. Dan kita akan bakar dia guna air fryer di sini. Now, apa lagi? Jom kita tengok bahan dia satu persatu. Jom! Pertama, kita perlukan cream cheese 250 gram, sara guna brandy. Whipping cream, sara akan guna dalam 125 ml. Satu sudu kecil esen vanila. Setengah kap gula kastor. Kita perlukan 3 biji telur. 2 kita akan ambil full. Satu lagi kita akan ambil telur merah dia je. Dan last sekali 2 sudu tepung gandum. Loyang pula, Sarah guna yang 6 inci. Kita dah lapik dia dengan baking paper macam ni. Now, apa lagi? Jom kita start. Mula kita masukkan telur. Ketiga, kita masukkan yang merah sahaja. Dan masukkan whipping cream. Saya lupa nak bagi tahu, whipping cream ni kita dah biar dia dalam suhu bilik dalam setengah jam macam tu. Masukkan gula kastor. Masukkan whipping cream. Masukkan tepung gandum. Dan last sekali esen vanila. Kita blend je. Senang kan? Masuk semua, kita blend je sekali. Mudah sangat-sangat tau buat burnt cheesecake ni. Korang kena cuba buat. Okey, dah siap macam ni. Masa yang ditunggu-tunggu, kita nak bakar dia. Mula-mula, kita keluarkan frying biscuit ni. Okey, kita letak loyang ni berhati-hati. Dia susah sikit sebab Farah punya loyang ni muat-muat je dengan frying basket ni. Yang terkeluar-keluar ni kita kemaskan dia. Letak tepi loyang macam ni. Jangan bagi dia terkeluar-keluar macam tu sebab takut nanti dia kena heater kat atas ni. So kita letak je lah balik. Just masukkan je dia macam ni. Make sure rapat. Okay, now kita nak start setting. Suhu saya guna 180 darjah Celsius. So lebih kurang macam dekat sini lah. Masa Sarah set 30 minit. Masa maksimum dekat sini. Kalau dah keluar lampu merah ni, maksudnya dia dah start masak. Dengar tu, masa dia pun dah start counting. Tek, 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 tek. Kemudian kita tunggu je lah dia bunyi ting bila dah habis nanti. Dah bunyi ting. Bau dia pun dah semempak ni. Tak sabarnya nak tengok hasil dia. Okey, jom kita tengok hasil dia. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Nampak tu, cantik kan kejadian dia? Now, kita just nak tunggu dia sejuk. Nanti kita boleh potong dan tengok hasil dia. Sarah dah pernah buat tau sekali. Ni kali kedua Sarah buat guna air fryer ni. Nanti hasil yang first tu pun Sarah akan letak dekat hujung video. Okey, jom kita tengok hasil buns bun cheesecake kita kali ni.
Cantik sangat kejadian dia. Kalau korang nak lebih burn, korang boleh je tambah lagi. Korang letak dalam 160 darjah Celsius, korang tambah 10 minit lagi. Kalau macam ni dah perfect dah bagi Sarah. Sedap sangat tau adik-adik Sarah sampai tak sempat nak tunggu sejuk. Ha, nampak ni, panas-panas lagi Sarah dah potong tau. Selalu kalau buat kek ni, tak sempat nak simpan dalam peti ais tau. Panas-panas tu jugalah kami makan sampai habis. Kalau ikutkan, makan sejuk-sejuk, lagilah sedap. Ni kalau korang nak tambah seri dia, korang boleh tambahkan dengan gula icing. Ha, ni hasil kali pertama Sarah buat buns cheesecake dalam air fryer. Hasil dia cantik sangat kan? Sarah memang selalu buat tau resepi buns cheesecake ni. Ni hasil Sarah buat dalam oven. Suhu dia dalam 200 darjah Celsius. Masa dia Sarah bakar dalam 50 minit. Boleh je guna cara mana-mana untuk bakar. Ha, korang yang dah tengok tu jangan pula lupa untuk subscribe video YouTube channel CKQ tau. Ha, lagi satu, jangan lupa tekan butang loceng tu tau supaya anda tidak ketinggalan video best-best yang CKQ akan share dekat channel ni. Okey, terima kasih. Jumpa lagi di next video.